Selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Cikgu harap murid-murid semua sihat dan sentiasa bersemangat meneroka ilmu baharu. Nama cikgu, Cikgu Sariful Asra binti Rozali, dan cikgu akan menjadi guru sains kamu pada hari ini. Pastikan murid-murid mempunyai buku nota dan alatan menulis untuk membuat catatan, ya. Hari ini kita akan belajar tentang kelas makanan dan kepentingan gizi seimbang. Murid-murid dah sedia? Jom kita teruskan pembelajaran kita. Sejak bangun dari tidur tadi, sudah berapa kalikah murid makan pada hari ini? Mengapa kita perlu makan? Diet yang kita makan memberikan kita tenaga dan zat yang diperlukan untuk kesihatan badan. Tahukah murid-murid jumlah kelas makanan yang ada kesemuanya? Apakah pula fungsi setiap makanan yang kita makan itu? Dan adakah semua makanan yang dimakan baik untuk kesihatan kita? Dalam tajuk ini, murid-murid perlu dapat menghuraikan kesemua 7 kelas makanan yang ada, seterusnya menjelaskan cara menguji kehadiran kanji, glukosa, protein dan lemak dalam makanan. Yang ketiga, menghuraikan gizi seimbang. Dan yang terakhir, membuat anggaran kalori makanan yang diambil dalam setiap hidangan bagi merancang satu gizi yang seimbang. Murid-murid, makanan kita terbahagi kepada 7 kelas utama. Ingat, ada 7 kelas utama, iaitu karbohidrat, protein, lemak, vitamin, mineral, pelawas dan air. Terdapat 3 kelas makanan yang terdiri daripada molekul yang besar. Dan makanan ini perlu dicernakan agar badan dapat menyerapnya. Adakah murid-murid tahu kelas-kelas makanan tersebut? Ya, makanan yang perlu dicerna ialah karbohidrat, protein dan lemak. Ini kerana kelas makanan ini mempunyai molekul yang besar. Kelas makanan lain iaitu vitamin, mineral dan air boleh diserap terus kerana molekulnya kecil. Manakala satu-satunya kelas makanan yang tidak diserap ialah pelawas. Ingat tak tu ketujuh-tujuh kelas makanan tadi? Ada dicatatkan kan? Alright, cuba ulang semula. Boleh? Yang pertama, karbohidrat. Seterusnya, protein, lemak, vitamin, mineral, air dan pelawas. Catatkan dalam buku nota. Sekarang kita akan melihat komposisi, fungsi dan maklumat lain tentang setiap kelas makanan. Karbohidrat adalah sejenis batian organik yang mengandungi unsur karbon, hidrogen dan oksigen dengan formula empiriknya CHO. Karbohidrat merupakan makanan ruji manusia kerana karbohidrat membekalkan tenaga yang banyak. Contoh karbohidrat ialah kanji, glikogen dan selulosa. Kanji merupakan makanan simpanan dalam tumbuhan, manakala glikogen ialah makanan simpanan dalam haiwan. Selulosa pula ialah karbohidrat yang membentuk dinding sel tumbuhan. Antara makanan yang mengandungi karbohidrat ialah pisang, nasi, kentang dan roti. Bolehkah murid-murid fikirkan contoh-contoh lain makanan yang membekalkan karbohidrat? Betul. Mi, pasta, biskut, capati, madu dan gula juga membekalkan karbohidrat. Bagus. Kita lihat pula kelas makanan yang kedua, iaitu protein. Protein ialah bahan makanan yang mengandungi unsur karbon, hidrogen, oksigen dan nitrogen. Protein yang kita makan akan dicerna kepada unit asasnya, iaitu asid amino.
protein diperlukan untuk pertumbuhan dan juga pembaikan tisu-tisu badan yang rosak serta menggantikan sel-sel yang telah mati. Selain itu, protein juga digunakan untuk mensintesis enzim, hormon dan antibodi dalam tubuh. Antara makanan yang mengandungi protein ialah ayam, daging, telur dan kekacang. Boleh murid-murid fikirkan contoh lain? Betul. Protein juga dapat diperoleh daripada ikan, makanan laut, tempe dan susu. Kelas makanan yang ketiga ialah lemak. Lemak sama komposisinya seperti karbohidrat. Lemak mengandungi unsur karbon, hidrogen dan oksigen. Lemak terbentuk daripada gliserol dan asid lemak. Lemak merupakan satu sumber dan simpanan tenaga yang tinggi. Setiap gram lemak membekalkan dua kali ganda jumlah tenaga yang dibekalkan oleh karbohidrat. Lemak berfungsi melindungi organ badan seperti jantung dan ginjal. Selain itu, lemak juga bertindak sebagai pengangkut bagi vitamin A, D, E dan K. Lemak yang berlebihan di dalam badan akan disimpan di bawah kulit dan berfungsi sebagai penebat haba untuk mengawal suhu badan kita. Lemak boleh diperolehi daripada sumber haiwan dan juga sumber tumbuhan. Lemak dari sumber haiwan termasuk daging merah dan susu, manakala lemak dari sumber tumbuhan adalah seperti minyak kelapa dan minyak sawit. Ada contoh lain? Ya, betul. Antara makanan lain yang membekalkan lemak kepada kita ialah susu, keju dan minyak zaitun. Bagus, murid-murid. Vitamin ialah sebatian organik yang tidak membekalkan tenaga tetapi diperlukan oleh badan dalam kuantiti yang sedikit untuk mengekalkan kesihatan yang baik. Vitamin boleh dikelaskan kepada vitamin larut air dan vitamin larut lemak. Vitamin larut air ialah vitamin B dan vitamin C, manakala vitamin larut lemak ialah vitamin A, D, E dan K. Vitamin boleh diperolehi daripada pelbagai sumber. Sumber vitamin yang utama adalah buah-buahan dan sayur-sayuran. Vitamin juga boleh didapati dalam bijirin, telur dan susu. Kepentingan dan kesan kekurangan vitamin yang cikgu sebutkan tadi dapat dilihat pada paparan. Sebagai contoh, vitamin D diperlukan untuk membantu dalam penyerapan kalsium. Vitamin D juga membantu menguatkan enamel gigi dan memelihara kesihatan kulit. Ini bermakna pengambilan vitamin D yang tidak mencukupi akan mengakibatkan penyakit kulit, sakit gigi dan juga rickets. Kelas makanan seterusnya ialah mineral. Mineral merupakan bahan bukan organik yang diperlukan oleh badan. Mineral tidak membekalkan tenaga namun masih diperlukan dalam kuantiti yang kecil untuk mengawal atur proses-proses dalam badan bagi mengekalkan kesihatan. Antara mineral penting yang diperlukan oleh tubuh ialah kalsium, besi dan iodin. Zat besi sebagai contoh diperlukan untuk membina hemoglobin dalam sel darah merah. Individu yang kekurangan zat besi di dalam tubuhnya akan mengalami anemia, iaitu suatu keadaan di mana badannya akan mudah letih dengan kulit yang kelihatan pucat. Kelas makanan seterusnya ialah pelawas. Pelawas ialah bahan yang tidak dapat diuraikan oleh sistem pencernaan.
Pelawas terdiri daripada selulosa yang terdapat di dalam dinding sel tumbuhan. Pelawas sangat penting untuk merangsang peristalsis, iaitu pergerakan yang disebabkan oleh pengecutan dan pengenduran otot-otot di salur pencernaan seperti di sepanjang esophagus, sepanjang usus kecil dan juga usus besar. Hal ini dapat memudahkan pergerakan makanan di sepanjang salur tersebut dan mengelakkan sembelit. Sumber pelawas yang paling baik ialah buah-buahan dan sayur-sayuran. Kelas makanan yang terakhir, air. Air ialah sebatian yang sangat penting kepada badan kita. Air mengandungi unsur hidrogen dan oksigen. Air juga bertindak sebagai pelarut bahan kimia dan medium bagi pengangkutan nutrien dan oksigen ke dalam sel. Ia mengangkut hasil perkumuhan seperti urea dan garam mineral berlebihan keluar dari sel serta mengawal atur suhu badan melalui penyejatan peluh. Sumber air badan boleh diperolehi melalui meminum air secara terus serta memakan makanan dari buah-buahan berjus seperti tembikai dan oren. Badan kita memerlukan kuantiti air yang mencukupi, sekurang-kurangnya 2 liter sehari. Murid dah minum air secukupnya hari ini? Pastikan murid mengikuti saranan ini. Cikgu harap murid-murid membuat catatan apa yang telah kita bincangkan setakat ini. Jangan hanya mendengar, nanti terlupa. Antaranya, yang perlu murid-murid catatkan adalah 7 kelas makanan. Ada tak dalam nota? Seterusnya, fungsi setiap kelas makanan, sumber setiap kelas makanan dan kesan kekurangan setiap kelas makanan. Pastikan murid-murid faham dengan jelas. Kehadiran kanji, glukosa, protein dan lemak dapat diuji melalui ujian tertentu. Kehadiran kanji dapat ditunjukkan apabila larutan iodin bertukar menjadi biru tua. Kehadiran glukosa dapat diuji melalui ujian Benedict's. Sekiranya terdapat glukosa dalam sampel makanan yang diuji, mendakan merah bata akan terbentuk. Kehadiran protein dalam sampel makanan pula dapat ditunjukkan dengan menggunakan ujian Millen. Gumpalan merah atau mendapan merah bata yang terbentuk menunjukkan kehadiran protein dalam sampel makanan yang diuji. Kehadiran lemak dalam sampel makanan pula dapat diuji melalui ujian alkohol emulsi. Sekiranya sampel makanan yang diuji itu mengandungi lemak, emulsi putih akan terbentuk. Ujian mudah lain untuk mengesan kehadiran lemak dalam sampel makanan adalah dengan menggosokkan sampel makanan itu pada sekeping kertas turas. Jika terdapat lemak, satu tumpuk lut cahaya akan terbentuk pada kertas turas itu. Dapat kesemuanya tadi? Okey, kita ulang semula bersama-sama. Apakah ujian yang digunakan untuk menguji kehadiran kanji dalam makanan? Betul, kita gunakan ujian iodin. Bagaimana pula dengan glukosa? Ya, kita gunakan ujian Benedict's. Menguji protein? Betul, ujian Millen. Dan yang terakhir untuk menguji lemak, kita gunakan apa? Bagus! Kita gunakan ujian alkohol emulsi ataupun ujian tumpuk lut cahaya. Murid-murid,
Meskipun kita perlu mengambil ketujuh-tujuh kelas makanan yang dibincangkan tadi, ini tidak bermakna kita bebas mengambil sebanyak mana kuantiti makanan yang kita suka. Kita perlu mengamalkan gizi seimbang bagi mendapatkan kesihatan dan mencapai indeks berat badan yang unggul. Gizi seimbang ialah pemakanan yang mengandungi semua kelas makanan yang diperlukan oleh tubuh badan dalam kuantiti yang betul. Kita boleh merujuk piramid makanan sebagai panduan dalam penyediaan gizi seimbang. Piramid makanan yang disarankan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia mempunyai 5 kumpulan makanan yang diletakkan pada 4 aras yang berbeza. Aras pada piramid makanan menunjukkan jumlah sajian yang disarankan untuk diambil dalam sehari. Bentuk piramid yang lebih besar di bahagian bawah dan semakin mengecil ke atas bermaksud seseorang individu perlu mengambil lebih banyak makanan yang terletak di bahagian bawah piramid dan makan hanya sedikit makanan yang terletak pada aras atas ataupun pada puncak piramid. Makanan yang berada di aras paling bawah merupakan makanan yang perlu diambil secukupnya. Ia merupakan kelas makanan karbohidrat seperti nasi, mi, roti, biji rit dan ubi-ubian. Aras dua adalah makanan yang perlu diambil dengan kuantiti yang banyak, iaitu sayur-sayuran dan buah-buahan. Makanan pada aras ini memberikan vitamin, mineral, pelawas dan air kepada tubuh dengan banyak. Makanan pada aras ini penting dalam menguatkan ketahanan tubuh terhadap penyakit dan juga membantu mencegah penyakit kronik seperti diabetes dan penyakit jantung. Seterusnya, aras tiga adalah makanan yang perlu diambil dalam kuantiti yang sederhana. Ini termasuk ikan, ayam, daging dan kekacang serta susu dan produk tenusu yang membekalkan protein bagi tujuan membina tubuh dan juga menguatkan tulang bagi mencegah risiko osteoporosis. Makanan yang terletak pada puncak atau aras paling tinggi piramid perlu diambil dalam kuantiti yang sedikit sahaja. Makanan seperti lemak, minyak, gula dan garam yang berlebihan akan meningkatkan risiko penyakit kronik seperti obesiti, diabetes, penyakit jantung, tekanan darah tinggi dan juga beberapa jenis kanser. Jadi sekarang, murid-murid sepatutnya lebih arif dalam menentukan kuantiti makanan yang diambil pada setiap hari. Amalkan gizi seimbang pada setiap masa demi kehidupan yang sihat, bebas penyakit dan sempurna. Kita teruskan dengan mengkaji faktor-faktor yang mempengaruhi keperluan kalori seseorang individu. Individu yang berbeza mempunyai keperluan kalori yang berbeza. Antara faktor ini adalah saiz badan, umur, pekerjaan, jantina, keadaan kesihatan dan juga iklim. Individu yang mempunyai saiz badan yang besar perlu mengambil makanan pada kuantiti yang lebih banyak kerana mereka memerlukan lebih banyak tenaga berbanding dengan mereka yang mempunyai saiz badan yang lebih kecil. Kanak-kanak dan remaja seperti kamu memerlukan karbohidrat yang lebih banyak untuk membekalkan tenaga secukupnya dan
protein yang banyak untuk merangsang pertumbuhan kerana kanak-kanak dan remaja sedang membesar dan lebih aktif berbanding dengan orang dewasa. Petani, buruh dan nelayan yang melakukan kerja berat memerlukan lebih banyak tenaga. Oleh itu, keperluan kalori mereka adalah lebih tinggi berbanding dengan individu yang hanya bekerja di pejabat. Individu lelaki memerlukan kuantiti makanan yang lebih banyak daripada individu perempuan. Ini kerana lelaki lebih berotot dan melakukan aktiviti yang lebih berat berbanding individu perempuan. Individu yang sakit adalah lemah dan memerlukan sajian makanan yang lebih sesuai dengan keadaan kesihatan mereka. Sebagai contoh, mereka yang baru menjalani pembedahan perlu mengambil lebih banyak protein bagi membina dan membaiki tisu badan yang telah rosak. Mereka juga perlu mengambil zat besi yang tinggi bagi membina semula hemoglobin dalam sel darah. Individu yang tinggal di negara beriklim sejuk lebih cepat kehilangan haba ke persekitaran berbanding dengan individu yang tinggal di negara beriklim panas. Oleh itu, mereka memerlukan kuantiti makanan yang lebih banyak untuk mengekalkan suhu badan mereka. Begitulah tadi bagaimana faktor-faktor tertentu mempengaruhi keperluan kalori manusia. Boleh murid-murid sebutkan semula sekali lagi? Boleh tengok catatan yang murid-murid dah buat. Apa faktor-faktornya? Pertama, saiz badan. Kedua, umur. Seterusnya, jantina, pekerjaan, keadaan kesihatan dan yang terakhir ialah faktor iklim. Mari kita teruskan dengan objektif terakhir pembelajaran kita, iaitu merancang gizi seimbang. Dalam merancang gizi seimbang bagi seseorang individu, kita perlu mengenal pasti identiti, umur, keadaan kesihatan individu tersebut. Sama ada individu merupakan seorang lelaki atau perempuan, bekerja yang memerlukan tenaga yang banyak atau sedikit. Adakah individu itu seorang ibu yang hamil, individu yang aktif bersukan dan pelbagai lagi faktor yang lain. Merancang gizi yang seimbang sangat penting dalam mengekalkan kesihatan dan kecergasan tubuh. Gizi yang seimbang dapat mengurangkan risiko penyakit kronik dan dapat meningkatkan lagi kualiti hidup seseorang individu. Untuk mengetahui jumlah kalori yang diperlukan, murid-murid boleh membuat rujukan di laman website My Health Malaysia. Jelas tak, murid-murid? Cikgu harap murid-murid akan mengaplikasikan pengetahuan tentang kepentingan gizi seimbang dalam menjaga kesihatan diri. Kesihatan sangat penting, murid-murid. Demikianlah kandungan pembelajaran kita pada hari ini. Untuk mengukuhkan pemahaman murid-murid, mari kita cuba jawab dua soalan yang sudah cikgu sediakan. Soalan pertama, situasinya begini. Seorang kanak-kanak mengadu pada ibunya yang dia menghadapi kesukaran membuang air besar. Pada pendapat kamu, apakah punca yang menyebabkan masalah ini dan apakah yang boleh dibuat oleh ibunya untuk menyelesaikan masalah yang dihadapi oleh anaknya itu? Fikir sejenak. Ambil masa. Cuba ingat semula apa yang telah murid pelajari sebentar tadi. Sedia? Sebelum kita menjawab soalan, perlu kita fahami terlebih dahulu situasi yang berlaku. Cikgu tanya dan murid-murid cuba jawab ya. Apakah masalah yang dihadapi oleh kanak-kanak ini?
Betul, dia mengalami masalah sembelit. Apakah yang menyebabkan masalah sembelit? Ya, kanak-kanak ini kekurangan pelawas dan air dalam tubuhnya. Jadi, apakah yang boleh ibunya lakukan? Ibunya boleh memberikannya lebih banyak buah-buahan dan sayur-sayuran. Ibunya juga perlu memastikan anaknya itu meminum air secukupnya. Soalan kedua, Aiman seorang murid tingkatan dua. Aiman gemar makan makanan segera. Antara makanan kegemarannya ialah ayam goreng, burger, pizza dan kentang goreng. Aiman juga suka minum minuman berkarbonat. Aiman sangat jarang bersukan. Apakah kesan jangka masa panjang terhadap Aiman jika dia meneruskan tabiat pemakanan sebegini? Apakah yang sepatutnya Aiman lakukan? Sedia? Dapat fikirkan? Aiman berisiko mendapat penyakit kronik seperti diabetes, tekanan darah tinggi dan penyakit jantung. Selain itu, Aiman juga berisiko mengalami obesiti yang akan menjejaskan kualiti hidupnya. Aiman sepatutnya mengurangkan pengambilan makanan berkalori tinggi dan mengamalkan gizi seimbang seperti yang disarankan dalam piramid makanan. Selain itu, Aiman juga perlulah rajin bersenam. Sekian sahaja sesi pembelajaran kita. Cikgu harap murid-murid dapat menguasai setiap objektif pembelajaran pada hari ini. Semak semula catatan yang murid-murid sudah buat dalam buku nota. Sehingga kita berjumpa lagi, selamat maju jaya. Bye.